Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkia Muizzadin wa Daula, Ibni Almarhum Sultan Haji Marali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin Sultan dan Indi Negara Brunei Darussalam Petang Kelmarin berkenan menerima mengadam Yang Terhormat Lieutenant General TNI John Afrendi SIPMSDA Panglima Komando Pasukan Khusus Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat Kopassus TNIAD. Yang terhormat dan rombongan berada di negara Brunei Darussalam bagi lawatan rasmi selama empat hari bermula dari 2 Disember 2025 Bersempena dengan pelaksanaan Exercise Petir Sakti 09-2025, latihan bersama Kopassus TNI-AD dan Regimen Pasukan Khas Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Kebawah Dulia Maha Mulia berkenan menerima mengadam yang terhormat Lieutenant General TNI John Afrendi. Majlis mengadam berlangsung di Istana Nurul Iman. Ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Indi Peretuan Negara Brunei Darussalam petang kemarin berkenan menerima mengadam Tuan Yang Terutama Lawrence Bay, Pesuruhjaya Tinggi Republik Singapura ke Negara Brunei Darussalam yang akan menamatkan perkhidmatan. Tuan Yang Terutama telah menyembahkan surat tauliah pelantikan ke hadapan majlis ke bawah Dulia Maha Mulia pada 13 September 2023. Kebawah Duli Dulia Maha Mulia berkenan menerima mengadam Tuan, Tuan Terutama Lawrence Bay. Majlis mengadam berlangsung di Istana Nurul Iman. Kebawah Duli Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Munzadin Wan Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin Sultan dan Indi Pertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah-titah perutusan tahniah kepada kebawah dulia maha mulia King Maha Wachira Longkon Pra Wachira Klau Cho Raja Thailand ke semua ahli kerabat diraja dan tuan terutama Anutin Chanvirakul, Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri Thailand serta kerajaan dan rakyat Thailand bersempena dengan Hari Kebangsaan Negara tersebut. Dulan Teramat Mulia Paduka Seri Pengeran Muda Mahkota, Pengeran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan, Haji Hasnal Bolkiah Muizzuddin Wadawla, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, petang kemarin berkenan menerima mengadap. Yang terhormat Lieutenant General TNI John Afrendi, SIP MSDA, Panglima Komando Pasukan Khusus Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat Kopassus TNIAD. Yang terhormat dan rombongan berada di negara Brunei Darussalam bagi lawatan rasmi selama empat hari bermula 2 Disember 2025 bersempena dengan pelaksanaan eksersis Petera Sakti 09 2025 latihan bersama Kopassus TNIAD dan Regiment Pasukan Khas Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Dulian Teraman Mulia berkenan menerima mengadam yang terhormat Lieutenant General TNI John Afrendi. Majlis mengadam berlangsung di Kasor Al-Mizan. satu jacket Jerodong Medical Center JPMC mencatat satu lagi pencapaian penting dalam penjagaan gigi moden dengan pelancaran Computer Aided Design, Computer Aided Manufacturing CAD-CAM System and Clear Liner Treatment Service. Majlis pelancarannya diadakan malam tadi di bangunan Pantai Jerudong Specialist Center JPMC. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isham bin Haji Jaffar, Menteri Kesihatan selaku pengurusi dan pengarah eksekutif JPMC. Dengan pelancaran tersebut, JPMC menawarkan perkhidmatan pergigian digital yang canggih dengan pakar yang terlatih. Sistem CAD CAM yang dinaik taraf mengintegrasikan pengimbasan digital yang tepat, pemesanan berketepatan tinggi dan percetakan 3D. Ia sekaligus mewujudkan pengalaman yang lebih lancar dan selesa untuk pesakit. Juga diperkenalkan Invisalign, perkhidmatan rawatan alat penyelarasan gigi menawarkan penyelesaian ortodontik moden dan selesa dengan rawatan digital. Hari Sukarelawan Antarabangsa yang disambut setiap 5 Disember merupakan sambutan tahunan yang diiktiraf Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Bersempena sambutan tersebut, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan petang kemarin mengadakan majlis doa kesyukuran di Masjid As-Solihin. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan sambutan Hari Sukarelawan Antarabangsa menjadi platform penting untuk menghargai sumbangan para sukarelawan serta memberi peluang kepada individu dan organisasi untuk berkongsi, mempromosikan dan memperkukuhkan usaha kesukarelawanan. Youth Cycle from Protection to Purpose Anjuran Petronas Cerigali Brunei Limited PCBL dengan kerjasama Pusat Pembangunan Belia PPB merupakan satu inisiatif yang menukar pakaian kelengkapan perlindungan diri PPE terpakai kepada ciptaan yang berfungsi dan artistik. Program selama empat hari dengan 13 peserta yang dilatih berakhir kemarin dengan majlis penghargaan dan penyampaian hadiah projek. Majlis berlangsung di Pusat Pembangunan Belia Tanah Jambu. Hadir yang berhormat Awang Abdul Aziz bin Haji Hamdan, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Tuan Abdul Munir Lutfi bin Sain, Timbalan pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke negara ini. Program bukan sahaja memberi penampilan baru kepada bahan daripada operasi PCBL tetapi juga melengkapkan belia dengan kebolehan mereka bentuk dan kemahiran menjahit. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Puan Ni binti Dato Hashim, Country Hand PCBL. Empat belas orang ketua dan wakil keluarga yang mengalami kebakaran rumah baru-baru ini menerima sumbangan bantuan derma. Majlis dirakan di Jabatan Daerah Brunei dan Muara, Berakas. Setiap keluarga menerima seribu dolar dan dua ribu dolar didermakan ke Tabung Amal Daerah Brunei dan Muara. Hadiran Pengeran Muhammad Amir Mubarang bin Pengeran Haji Hashim, Pemangku Pegawai Daerah Brunei dan Muara, selaku pengurusi tabung amal Jabatan Daerah Brunei dan Muara. Penyerahan sumbangan derma disempurnakan oleh yang dimulakan pihen Kapitan Lele Diraja, Dato Peruka Awang Goh King Chin. Juga hadir yang berhormat Awang Amran bin Haji Maidin, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Restoran Anjung Saujana kini memperkenalkan identiti baharunya di lapangan terbang antarabangsa Brunei sebagai The Airport Restaurant by Anjung Saujana. Penjenamaan semula itu merupakan satu lagi lembaran baharu bagi restoran tersebut sekaligus mengukuhkan kedudukannya sebagai destinasi makan utama di lapangan terbang. Majlis pelancaran penjenamaan itu berlangsung petang kemarin di lapangan terbang antarabangsa Brunei. Pelancarannya disempurnakan oleh Awang Haji Hairul Muhammad Daud bin Haji Abdul Karim, Timbalan Setiausaha Tetam Info Komunikasi, Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Restoran tersebut mengetengahkan warisan kuliner dengan membawa masakan kontemporari moden. Penjenamaan semula itu diadakan sempena dengan ulang tahun Royal Brunei Culinary RBC ke-50 yang sekaligus mencerminkan komitmen syarikat dalam menghormati warisan kulineri. Bersempena dengan pelancaran semula itu, The Airport Restaurant menawarkan beberapa pilihan kegemaran nostalgia sepanjang bulan Disember. Dewan Bahasa dan Pustaka melalui bahagian sastra dan majalah kemarin menganjurkan majlis apresiasi program Mentor Menti Kritikan Sastra 2025. Majlis umpamanya sebagai tanda penghargaan dan apresiasi kepada mentor dan menti yang berjaya mengikuti siri bimbingan kritikan. Program tersebut bertindak sebagai platform bagi menalpasti penulis dan pengkritik baru yang dirancang bagi memastikan warisan kesusasteraan terus subur dari semasa ke semasa. Melalui kerjasama tenaga mentor berpengalaman dan penyediaan ruang berkarya, Penganjuran program diharam menjadi pemangkin kepada lahirnya generasi pengkritik sastra yang berkualiti, berwibawa serta berfikiran jauh ke hadapan. Hadir Awang Suibin Abdul Waham, Pemangku Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Impak pelaksanaan program yang menunjukkan hasil positif seiring dengan objektif penganjuran dibentangkan dalam laporan pencapaian program. Peningkatan yang ketara dapat dilihat melalui kemahiran para menti dalam aspek penulisan dan pemikiran kritis. Tiga pelajar Universiti Teknologi Brunei UTB dipilih menerima penghargaan bagi penghasilan video Majlis Penghargaan Penghasilan Video Pengumuman Perkhidmatan Awam PSA Pemakanan Sihan Anjuran Pusat Promosi Kesihatan dengan kerjasama UTB. Majlis penghargaan diadakan di Pusat Promosi Kesihatan. Video tersebut digunakan sebagai bahan pendidikan dalam sesi ceramah, jerayawara dan aktiviti kesihatan di sekolah-sekolah, serta dipaparkan di klinik dan hospital kerajaan serta klinik swasta yang berminat bagi memperluas capaian mesej pemakanan sihat kepada orang ramai pelbagai peringkat. Penerimanya Awang Muhammad Mahyudin Solehin Syamsuddin Dayang Ifa Iziani binti Muhammad Nawawi dan Awang Abdul Wafi bin Abdul Razak. Antara yang hadir Dr. Udang Syazana Abdul Alim, Pengarah Pusat Penyelidikan Sains dan Teknologi Agri Makanan UTB. Taklimat cuaca kebangsaan sebagai wadah meningkatkan kefahaman dan kepekaan pelbagai kumpulan pengguna dan orang ramai mengenai dengan keadaan cuaca semasa negara Brunei Darussalam. Taklimat memfokuskan kepada keadaan cuaca iklim dan ramalan cuaca jangka panjang bagi Monsun Timur Laut yang bermula pada 18 November 2025 dan tempoh peralihan monsun bermula April 2026. Taklimat seumpamanya dijadikan pemuda cara kesiapsiagaan kumpulan pengguna dan orang ramai dalam membuat perancangan dan sebarang tindakan awal dalam menghadapi sebarang keadaan cuaca. Taklimat dihadiri lebih 100 peserta melibatkan agensi kerajaan, pihak swasta dan orang ramai. Dianjurkan oleh Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam, Kementerian Pengangkutan dan Infokomunikasi, Taklimat diadakan di Jabatan Penerangan. With, uh... Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPES Kementerian Kewangan dan Ekonomi telah mengendalikan banci ekonomi perusahaan BEP 2024 mulai 1 Julai hingga 31 Ogos 2024. Objektif utamanya mengumpul maklumat komprehensif dan terkini berkaitan pertumbuhan, sumbangan, komposisi dan taburan kegiatan ekonomi yang dijalankan oleh perusahaan-perusahaan di sektor swasta. Data yang dikumpul akan digunakan untuk penyusunan perangkaan akaun negara terutama bagi pengiraan keluaran dalam negeri kasar KDNK bagi mengetahui sumbangan terkini sektor swasta kepada pertumbuhan ekonomi negara. JPES mengeluarkan laporan penemuan awal BEP 2024 memuatkan hasil penemuan awal mengenai saiz pekerja dan prestasi perusahaan di sektor swasta bagi tahun 2023. Antara penemuan utama yang dimuatkan dalam laporan tersebut, sebanyak 93.3% perusahaan tergolong dalam kategori perusahaan mikro, kecil dan sederhana berbanding 93.4% pada tahun 2022. Sementara perusahaan bersaiz sebesar merangkumi 6.7% berbanding 6.6% pada tahun 2022. Tiga aktiviti ekonomi terbesar terdiri daripada perdagangan borong dan runcin, penginapan dan perkhidmatan makanan dan perkhidmatan profesional, teknikal, pentadbiran dan sokongan. Jumlah pekerja di sektor swasta meningkat 11.5% pada tahun 2023 berbanding tahun sebelumnya. Penyertaan pekerja tempatan dalam sektor swasta terus meningkat 6.6% pada tahun 2023. Aktiviti perdagangan borong dan runcin merupakan penyumbang terbesar peluang pekerjaan di sektor swasta diikuti perkhidmatan profesional, teknikal, pentadbiran dan sokongan serta sektor pembinaan. Pendapatan terbesar disumbangkan oleh aktiviti perkilangan diikuti oleh aktiviti perdagangan borong dan roncin dan aktiviti perlombongan dan pengkhorian. Laporan penemuan ringkas BEP boleh didapati melalui laman sesawang JPES. Sukan Asia Tenggara ke-33 Thailand 2025 Pasukan Polo Negara Brunei Darussalam meneruskan lagi aksi saingan peringkat kumpulan bagi kategori Low Goals menentang pasukan Polo Malaysia petang kemarin. Perlawanan berlangsung di VS Port Club Seput Prakan, Thailand. Perlawanan berkesudahan Malaysia menang tipis 6-5 menerusi 4 cakar.